Kerajaan telah mengemukakan surat penarikan diri penyertaan Malaysia ke Statute Rome, Mahkamah Jenayah Antarabangsa kepada Setiausaha Agung Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB 29 April lalu. Perkara tersebut dimaklumkan Kementerian Luar dalam kenyataan medianya hari ini. Kenyataan itu menyebut PBB akan mengeluarkan nama Malaysia daripada senarai negara pihak Statute Rome sebaik melengkapkan prosedur penarikan diri Malaysia. Isu penarikan diri Malaysia daripada Statute Rome juga disentuh semasa sesi penggulungan Dewan Negara pada 30 April. Ia dijawab oleh Timbalan Menteri Luar Datuk Marzuki Yahya. 5 April lalu, Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad mengumumkan keputusan Jumaat Menteri supaya Malaysia menarik diri daripada Statute Rome berikutan keliruan yang timbul daripada aspek politik dan dalam kalangan masyarakat. Keputusan penarikan diri dibuat bukan disebabkan statut itu membahayakan negara.